Like, subscribe, share, hit like, makasih wawancara. فَلْيَنْظُرَ الْإِنْسَانُ مِمَّا خُلِقَ hendaklah dia itu melihat kepada bagaimana dia itu diciptakan Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang penciptaan manusia Khuliqa mimma indafiq diciptakan manusia ini daripada air yang dafik ini adalah pancutan ataupun percikan diciptakan manusia khuliqa dengan perkataan Allah Subhanahuwataala meletakkan isim majhul di sini mimma indafiq diciptakan manusia itu merujuk kepada Allah Subhanahuwataala yang menciptakan daripada air yang dipercikkan kalau kita tengok tema surah ini al tariq merujuk kepada tariq perjalanan. Cahaya bintang yang menerangi perjalanan-perjalanan pada waktu malam musafir. Merujuk kepada konsep seorang yang berjalan dan diterangi bintang, Allah Subhanahu wa taala sedang sampaikan kepada kita bagaimanakah kronologi Perjalanan kehidupan manusia yang dimulakan daripada air mani yang dipancarkan ke dalam faraj seorang wanita yang kemudian diciptakan daripadanya seorang anak. Penting ke benda ni tuan-tuan? Untuk apalah kita nak kena diulang-ulang. Kita semua tahu bagaimana diciptakan seorang manusia. Tapi hakikatnya, insan, manusia ini datangnya kalimah itu daripada nisian. Lupa. Kita lupa, kita lalai, kita leka. Dan bila Allah SWT perincikan, kita sedar that air itu, kalau Allah SWT tak jadikan sebagai manusia, air itu adalah air yang tiada apa-apa makna, tiada apa-apa harga. Nothing. Bila kita tengok eh, method Allah Subhanahu Wa Taala bawakan dalam dakwah ini dari sudut yang pelbagai dan dalam konteks ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala membawakan aspek renungan dan ini juga adalah antara apa yang diterapkan ditanamkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melalui beberapa siri dakwah Nabi. Nabi membawa pendekatan seseorang itu kepada Tuhan, kepada kebaikan, kepada kebenaran dari sudut menelitikan setiap perkara. Maka benda ni juga kita boleh gunakan konsep ini supaya kita yang selama ni leka kita akan teringat dan kita akan sedar. Betapa kita ni sebenarnya sombong kepada Tuhan Betapa kita sebenarnya merasa yang kita ni Mampu untuk kerjakan semuanya tanpa Tuhan Bila Nabi SAW sebutkan dalam doa baginda Aslih li sya'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata'in Baikkanlah urusan aku semuanya wahai Tuhan Janganlah engkau biarkan wakilkan diri aku untuk aku sendirian Walaupun sekelip mata Maksudnya Nabi tak nak Allah tinggalkan Nabi walau sekali mata pun. Tapi kita masalahnya bukan kita, saya. Pada waktu-waktu yang terleka. Astagfirullah. Bahkan kita beria-ia mahu tinggalkan Tuhan. Betapa bodoh dan jahatnya manusia. Kitalah, saya lah. Yakhruju min baini sulbi wa Yang mana air ini adalah hasil daripada campuran yang ianya dihasilkan pada bahagian sulbi. Tulang utama lelaki wat taraib taraib ni adalah tulang bahagian depan wanita wallahu alam berapa kali dah saya lalu ayat ni saya tak tak semak pula secara saintifik lupa nak tanya kawan-kawan yang memang pakar sains betapa pelupanya lah manusia kan tapi inilah dia apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan telah dibuktikan melalui sains cuma saya tak tahu apakah kandungannya innahu ala Rajihi la qadir ayat yang ke-8 Allah Subhanahu wa ta'ala berkuasa untuk menghidupkannya. Bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut tentang innahu ala raj'ihi laqadir, sesungguhnya dialah Tuhan yang berkuasa, yang mampu untuk mengembalikan kehidupan itu selepas kematian. Maksudnya, Allah Subhanahu Wa Ta'ala sedang tunjukkan sekel bagaimana diciptakan, kemudian air itu adalah datangnya daripada mana dan diciptakan manusia dan mati manusia kemudian dihidupkan. Tuan-tuan, al-Quran ini tidaklah diturunkan mengikut selera manusia agama ini tidak disampaikan kepada kita mengikut apa yang manusia suka padanya kita kena tahu itu dulu kita tahu cuma ada kalanya kita rasa macam tak nak sampaikan sesuatu tu hanya kerana orang tak biasa orang tak tahu benda tu ah, faham tak macam ni saya nak kata kita dalam arus dakwah ni kita selalu berhadapan dengan isu bila kita cakap Orang akan kata ah, ni wahabi ni Memang suka menongkah arus Tapi tuan-tuan Agama ini tidak dihantar kepada kita dalam bentuk apa yang kita suka Tetapi kitalah yang sebenarnya kena faham agama Supaya kita boleh hidup dalam kegembiraan yang sebenar Iaitu dengan cara dekat kepada Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya. Bila Allah Subhanahu wa taala sebut dalam ayat ini yang ke-8 innahu ala raj'ihi laqadir. Ini adalah pengulangan entah kali ke berapa bahawa Allah Subhanahu wa taala itu memang akan mematikan dan menghidupkan semula. Sedangkan benda ni adalah benda yang paling-paling musyrikin Makkah tak boleh terima. Paling tak boleh hadam. Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapat gelaran Al-Amin for no joke. Bukan satu gelaran yang main-main. Tak ada orang lain yang pernah dapat antara ke keistimewaan mempelajari sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sirahnya lengkap. Kalau kita cari Sirah Nabi Musa kita akan dapati sirahnya terpotong-potong. Nabi Isa, Nabi Adam, even Nabi Ibrahim alaihi salatu sirahnya tak lengkap. Tetapi keistimewaan yang ada pada sirah An-Nabawiyah adalah perjalanan hidup Nabi itu dapat kita telusuri dengan sempurna. Walaupun padanya ada hadis daif, selagi mana ia tidak mengubah hukum maka dia diterima. Tapi at least kita dapat satu perjalanan kehidupan yang lengkap. Dan daripada sirah An-Nabawiyah, none of any tidak ada satu pun orang-orang Makkah maupun orang Madinah yang mendapat gelaran Al-Amin. Which, itu adalah satu gelaran, satu pangkat yang kita boleh katakan sangat rare. Tak mungkin lah ada orang boleh dapat. Tapi Nabi SAW dapat. Orang musyrikin Makkah dalam kebencian mereka kepada Nabi, dalam Perdentangan mereka kepada Nabi Mereka tahu that Nabi itu memang bawa benda yang betul Ada banyak benda yang mereka tak boleh nak fight Nabi Tapi pada bahagian mati hidup semula mereka gunakan ruang ini betul-betul hentam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab tak ada apa yang Nabi boleh buktikan yang mati hidup balik Nabi nak buktikan macam mana dan kita dapati isu ini dah berlaku zaman berzaman sehingga Nabi Isa alaihi salatu Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya mukjizat untuk baginda Isa alaihi salatu hidupkan orang yang telah mati apa yang berlaku kepada Nabi Isa Hidupkan orang yang mati, tetap orang tak beriman. So, ceritanya adalah, kau memang tak nak beriman. Tapi, poin saya adalah, orang musyrikin Makkah memang tahu Nabi bawa kebenaran, tapi mereka tak boleh nak lawan. So, mereka label Nabi dengan pelbagai labelan, mengumpat pasal Nabi, mereka memperolok-olokkan Nabi. Tapi, bila part yang ini, mati hidup semula mereka gunakan poin ini kau-kau untuk menghentam nabi memburuk-burukkan nabi dalam al-Quran Allah Subhanahu wa taala merekodkan perkataan orang-orang musyrikin Makkah apabila nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah kepada musyrikin Makkah kata mereka wa qala kafaru hal adullukum ala rajuli yunabbiukum idza muzziqtum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid orang-orang kafir menyebutkan nak tak aku tunjukkan kepada kalian kepada orang-orang kafir yang lain ada satu lelaki yang dia cakap bila kalian dah mati dah hancur lebur innakum nafiqal kanjadi <rows> kalian akan diciptakan semula dihidupkan semula dalam penciptaan yang baru iftara ala allahi kadiban sama ada dia ni orang-orang <hid> kafir yang kata kat nabi sama ada dia ni buat cerita tentang Allah nak bagi tahu that Allah sebenarnya lain tapi nabi ni reka cerita iftara ala allahi kadiban an bihi jinnah ataupun dia ni dah gila kot. Balilladzina la yu'minuna bil akhirati fil ba'id. Bahkan sebenarnya orang-orang yang kafir itu, orang-orang yang tidak beriman dengan hari akhirat itu, mereka itulah orang yang akan diazab dan mereka itu sesat dengan iman mereka sekarang dan mereka sangat jauh daripada kebenaran. Kalaulah nabi itu berdakwah kepada apa yang orang suka, niscaya nabi akan minta dengan Tuhan, wahai Tuhan kita hold dulu point ini. Kita hold dulu point ini. Point ini dah terlalu menjadi menjadi feeder lah kalau dalam takraw tu kan. Dia dah menjadi feeder untuk orang-orang musyrikin hentam aku. Seboleh so, tak kita hold dulu point hidup mati semula ni. Tapi ceritanya tidak. Allah Subhanahu Wa Taala keep telling them, telling us juga bahawa sebenarnya Allah akan hidupkan setiap yang mati. Kita akan dihidupkan dan kita akan dipertanggungjawabkan kepada apa yang kita kerjakan. Allah Subhanahu Wa Taala sebut sesungguhnya Dia lah Tuhan yang berkuasa mengembalikan semula kalian. Dia boleh ciptakan, dia juga boleh matikan, dia juga boleh ciptakan semula.